projek jalai kebuau sibu dekat menyantil ke pelilih matu ngau pelilih mit igan ke sibu. Dia tu dah tembok 54.93% tumuari langgur ku dah diletak seberau tu. Sapit Menteri Ba UPS Premier Sarawak Integriti ngau Ombudsman Dato' Dr. Mursyid Diraja Dr. Juanda Jaya mada projeknya besai amarti ngagi rakyat di menuanya ti agi bisik ngena perenggah pengangkut sungai. Ia kemegah adun jemoreng mada projek jalannya sebagai hari pengeran siang dekat medak jalan menua pesisir di Jantil ngau jalan Pan Borneo di Sibu. Maya ngabas projek di Kebuau, Dr. Juanda megah bisik ngabas projek jalan di kampung seberang Bawang Matu ke disadang tembuk bulan Mac tahun baru. Yang harap ke penembuk jalannya ialah olehnya rakyat di menuanya nyungkak pengawak bertanam bertupi sidak.